hari ini. Lewat sikit sebab hujan. Tapi nak buat macam mana, itu rahmat daripada Allah. Dan kita pun enjoy juga, layan je hujan-hujan macam ni. Kita tengok Hana dan Zakwan. Hai, say hi Zakwan. Say hi Hana. Hai. Seronok tak? Sana. Pagi-pagi dah mandi hujan, best. Masa nak kereta seronoknya. Hebatnya. Seronok kan naik kereta? Hana seronok? Suka? Hei, tengah buat apa tu? Santai sangat ni. Mula-mula kami ni tak tahu pun apa-apa pasal jalan Powil nak ke air terjun Terapai ni tau. Ingat kan jalan kebun sawit biasa je tu, macam tu kan. Rupa-rupanya jalan yang akan kami lalui, rupanya jalan tu penuh berlumpur dan berselut. Jalan tu dia kira hardcore tau. Macam Powil standard tak boleh nak lalu jalan tu. Jadi jalan ni memang sangat mencabar. Dan nasib baik kita orang pergi dengan grup Powil yang padu. Jadi mereka tahu nak buat apa tau bila handle situasi Powil macam ni. Sebab memang team sendiri, team tak pernah join. Ni memang kali pertama lah pengalaman team join trip Powil yang berselut berlumpur macam ni. Ni rupa-rupanya satu four wheel tu tak lepas sebab bukit ni sangat curam, and then tanah dia tanah merah, and then dia macam hujan kan, jadi dia berlumpur, jalan pun licin. Jadi satu ni tak lepas, so dia orang akan tarik lah, tengok macam mana keadaan. Selesai je adingan tarik-menarik Powil tadi. Ingatkan tadi tu dah cukup mencabar tau. Sekali Abang Hairi bagi tahu, oh lepas ni ada yang lebih mencabar sebenarnya. Wow, kami macam wow, memang terus teruja lah kami main masa tu kan. Sebab tak sabar nak tengok seterusnya macam mana dia punya track, dan macam mana geng-geng Powil ni dia handle situasi track yang macam tu. Hari ni kita orang dapat trip yang percuma daripada operator Powil kita orang, and then dia basically nama dia Buluh sebab dia buluh banyak-banyak, and then dia ada tempat lah pot mandi. Nice juga tempat ni, tapi air dia sedikit keruh disebabkan oleh semalam hujan. Even pagi ni pun hujan lah, that's why air dia sedikit keruh. Dan budak-budak pun seronok lah main-main kan, mandi-mandi tu semua. Seronok ke pengalaman tadi? Ya Allah, seronok. Safety macam cabar Siap. Jalanan kau mencabar. Yo. Tak rasa lah apa lumpur-lumpur kena kat baju. Dah habis dah. Eleh. Rupanya bila dah lalu sungai ni, trek Powil ni makin lama makin mencabar tau. Jalan dia penuh berlumpur, dah macam sungai kecil macam tu tau. Sungai tertarik gitu. Yelah masa kita orang masuk ni pun waktu tu hujan. Jadi gini gaya lah jalan dia kan. Lepas tu ada sungai yang terakhir sebelum sampai ke air terjun Terapai. Mai jalan nak ke air terjun ni
lagi hardcore daripada jalan sebelum ni. Dah lah jalan tu tinggi mencanak, lepas tu trek barai pula tu. Hui, jalan ni penuh dengan selut dan lumpur dan memang tak nampak pun mana satu lubang yang nak kena elak. Itu yang masa ni salah satu Powil tu sampai tayar dia pecah terkena lubang. Nasib baik masa ni kami dah dekat dah dengan air terjun. Jadi kita orang pun turun daripada Powil, jalan kaki sikit dalam 5 minit dan kita orang pun sampai dekat air terjun Terapai. Mandi. Oh, sedap lah main air terjun. Hana tak suka tanah dekat kaki je kan. Tapi okey je. Semula. Ya, nah. Apa suka? Nanti Ana mandi air terjun dah sukalah. Sekejap je ni. Tak nak. Kita dah nak sampai dah. Masa tengok air terjun Terapai tu macam subhanallah, cantik sangat ciptaan Allah ni. Air terjun Terapai ni nampak gah sekali duduk berdiri dalam hutan tanpa sebarang gangguan. Memang indah sangat ciptaan Tuhan. Kita dah sampai ke air terjun Terapai. Lepas tu tempat dia dalam sebab pagi tadi hujan kan, jadi dia bukan sejuk menggigil tapi kena terjun juga rasa. Ya larikan. Air terjun ni sebenarnya dalam. Memang tak sampailah kaki tim. Jadi sebaiknya kalau korang semua nak mandi tu pakailah life jacket untuk keselamatan. Alang-alang tu dah mandi, naklah juga kita orang ni tengok air terjun ni dengan lebih dekat. Jadi kami pun daki air terjun ni. Ada bukit dekat sebelah kanan sikit tu. Dia ada laluan dekat situ. Laluan ni curam dan licin sikit, tapi nasib baik ada tali, jadi boleh pegang tali tu untuk sampai ke air terjun. Jadi bila kami dapat tengok air terjun ni dengan lebih terdekat, boleh nampak setiap titisan air yang turun ni. Subhanallah, sangat menakjubkan ciptaan Tuhan ni. Alam ni memang sangat indah kalau kita tengok dengan lebih dekat. Memang unik sangat dia punya air yang turun tu. Dah lah air dia banyak, lepas tu dia turun tanpa ada halangan. Memang best lah dia punya pengalaman tu, perasaan tu kan memang best sangat. Sebenarnya kan tak habis lagi tau adventure kami. Sebab masa balik tu nasib tak baik pula. Kereta Powil yang tim Nike tu, rim dia boleh pecah pula. Tapi alhamdulillah geng Powil padu daripada Kuala Chini Supercamp ni, diorang buat kerja sangat cepat dan pantas. Siap kami ni yang dalam Powil ni tak payah turun pun untuk mereka tukar tayar. Dahsyat tak diorang buat kerja. Jadi kalau sesiapa daripada kalian nak pergi ke air terjun Terapai, ikut trek Powil ni, trek hardcore dan mencabar ni, bolehlah hubungi Kiri daripada Kuala Chini Supercamp.
sekian sahaja kisah Tim dan kawan-kawan ke I Terjun Terapai. Okey, sampai kita jumpa di episod yang lain pula. Bye.